Kerana masa memulai naik itu tak sempat nak jaga cacing, sibuk standby, jadi antara waktu terbaik untuk dapatkan cacing dengan mudah ialah selepas baik saja surut, di mana kita boleh lihat di kawasan yang berair macam ni. Biasanya kalau kita tengok tu apa sini, dah nampak ada lagi cacing merah biasanya hidup. Saya duduk cacing hitam tu, cacing gulung tu biasa kebanyakan yang mati lah. Tengok, nampak lah. Tarik je, panjang. Dia masuk. Dia boleh fikirkan selama 2 minggu cacing ni duduk dalam air boleh hidup. Itu dia ciptaan Allah. Nampak dia cacing tapi dalam air boleh hidup. Kita 2 saat pun dah le. Dia macam nampak dia cacing ni. Nampak. Tengah berenang. Tung. Dia. Jadi di mana dia dapat udara ya? Dah duduk dalam tanah. Hidup dalam air pun hidup. Banyak cacing. Biasanya kalau lihat bawah buah kelapa, bawa-bawa benda-benda itu tutup ni banyak. Alamak, tak ada. Ni tadi aku dah buka tadi. Ni dah mati lah ni. Hitam. Laju. Tengok. Banyak. Alamak. Satu. Dua. Nampak. Itu. Bawah-bawah benda-benda yang apa tu? Yang tutup ni banyak. Ini cacing, apa? Cacing hitam tu. Masih tak kuat. Jadi tidak macam. Yeah.